Majlis Olimpik Malaysia MOM memutuskan tarikh sukan SEA 2017 di Kuala Lumpur nanti berlangsung pada 19 hingga 31 Ogos 2017. Jelas Presidennya Tan Sri Tunku Imran Tuanku Jaafar, ia diawalkan bersempena dengan Hari Kebangsaan yang berlangsung serentak. Biarpun terpaksa diawalkan dari tarikh asal iaitu pada pertengahan September 2017, namun Tunku Imran yakin Malaysia bersedia sepenuhnya menjadi host. We wanted to start on the 16th. Those dates are taken up by the Asian Indoor and Martial Arts Games, which is going to be hosted in Ashgabat, Turkmenistan, at the same time. So we either had to go later than that or earlier, and it was decided to go earlier with the Minister of Youth and Sport requesting that the last day be on Hari Kebangsaan, on Merdeka Day. So that's why it's the 19th until the 31st of August. Menyentuh mengenai beberapa cadangan Persatuan Sukan Kebangsaan supaya acara sukan kurang popular turut dimasukkan pada temaca sukan SEA 2017 nanti, pihaknya menegaskan hanya sukan berpotensi buat atlet negara meraih pingat emas hanya akan disenaraikan. Ia sekaligus bagi mencapai sasaran menjadi juara keseluruhan di laman sendiri. Buat masa ini, MOM menyenaraikan 39 jenis sukan yang diletakkan di bawah program Kita Juara bagi fasa pertama yang telah pun bermula. Tunku Imran ditemui selepas mesyuarat bersama ahli lembaga tertinggi MOM kali kedua yang berlangsung lebih 2 jam di Ibu Negara.